Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh balik lagi bersama saya di channel jagoneon ya guys alhamdulillah pada kesempatan yang baik ini saya masih dalam keadaan sehat dan semoga teman-teman di rumah pun sekeluarga selalu dalam keadaan sehat walafiat dan selalu dilancarkan dalam menjalani ibadah puasanya ya jadi beberapa hari saya belum sempat upload lagi ya ada sedikit kendala dan saat ini ya insyaallah mulai rutin lagi upload video yang menarik buat teman-teman semua di rumah. Ya, jadi pada kesempatan yang baik ini, saya mau mereaksi dimana Malaysia yang selalu iri dengan Indonesia, yang selalu kalah di berbagai hal, ya, berbagai bidang, seperti halnya hmm, bahasa. Bahasa kita, bahasa Indonesia yang sudah masuk ke UNESCO 10 besar UNESCO Dan e, dari segi sepak bola Yang beberapa hari kemarin tuh Pemain-pemain Indonesia itu selalu mendapatkan Selalu sangat mudah mendapatkan pemain-pemain e, keturunan di Eropa Dan sebaliknya di Malaysia justru sangat-sangat sulit Bahkan beberapa klaim itu selalu ditolak oleh pemainnya sendiri Oke okay, guys saksikan aja yuk seperti apa komentar-komentar warga Malaysia uh, iri dengan Indonesia kita lihat videonya Kalau di Indonesia kita kaji sejarah daripada 98 sampai hari ini 2021 uh, dalam apa orang kata jangka masa yang sama kita tengok daripada Soeharto bertukar uh, kepada Habibie, Habibie kepada Megawati, Megawati uh, kepada Gusdur, Gus Gusdur uh, Gus kepada Bambang Susilo, Bambang Susilo kepada Jokowi. Dalam masa peralihan yang sama dia orang telah bertukar 8 presiden dan akhirnya mereka mendapat yang terbaik Jokowi dan hampir Majoriti rakyat Indonesia Mengagumi Jokowi Menyanjung Jokowi Dan menghormati Jokowi Tetapi kita Malaysia Daripada saya darjah satu Sampai saya dah tua bangka hari ni Balik-balik orang yang sama Apa? 32 juta dah tak ada manusia lain Anwar, Mahathir, Mahathir Anwar, Zahid I Amin mean, Pusing-pusing kat situ You know? And Anwar Ibrahim I Amin mean, Sampai bila? Kenapa rakyat Malaysia tidak matang? Sekarang Malaysia heboh gitu. Dulu kan merasa lebih hebat dari kita tuh. Sekarang dia mencontoh kita. Ya, yep. pemain Malaysia yang dinaturalisasi bedanya sama kita. Ya. Yeah. Ini hebatnya Erick Thohir. Visi ya, yeah. visi. Dia itu sengaja menaturalisasi banyak pemain muda. Ya. Yeah. Sedikit uh, pemain Uh, mid generation hmm. sangat sedikit old generation itu paling Tom Haya sama Jody Ahmad doang yeah. Malaysia menaturalisasi pemain yang sudah main di liganya yang praktis tua-tua semua -tua Ya yeah, Ya, yeah. Jadi kita masih ini dalam proses oh, let's, yeah, yeah, yeah. Say, let's say 5 tahun lagi Tom yeah. Haya Jody Ahmad gak main lagi kan Tapi di bawahnya Masuk banyak generasinya banget. Sandy Walsh, Shane, Ragnar, <laughs> JHS itu masih main kan okay. Nah di bawahnya udah mulai matang Okay. Jadi benar-benar okay. di, dibikin sehingga apa namanya hmm. long termnya itu okay. masih berlaku. Ya guys, gimana nggak iri ya. Ya baru-baru ini kan kita tahu sendiri ya tiga pemain lagi yang sudah dinaturalisasi oleh PSSI yaitu Jepri Pesci, Din James dan Emil Audero. Ya gimana pihak Malaysia tidak iri bahkan dia sendiri. sangat sangat sulit untuk mencari pemain-pemain keturunan dari Eropah yang seperti teman-teman tahu ya uh, diklaim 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 ternyata uh, si pemainnya memberikan statement bahwa dia bukan keturunan dari Malaysia. Oke okay, lanjut. Kenapa Indonesia ini penting kepada kita? Satu dia jiran kita. Kedua ialah dia negara keempat paling ramai di dunia. Hmm. Ketiga ialah negara majoriti Muslim, negara Islam yang paling besar di dunia. Demokrasi kedua. Kedua terbesar di dunia selepas India. Diaspora yang ramai di Malaysia. Diaspora yang ramai di Malaysia. 2 juta, mungkin 3 juta. Tengok data apa yang kita pakai. Berjuta-juta lah orang Indonesia yang ada di Malaysia ini. Dan dalam satu senario di mana akan ada perubahan kuasa besar di dunia. Sudah tidak lagi hanya berpaksi kepada Amerika Syarikat, hanya berpaksi pada Barat. Multipolarity satu ungkapan dan istilah geopolitik yang digunakan, guna pakai sekarang. Yep. Indonesia merupakan salah satu paksi kuasa hmm. di rantau ASEAN ini dan dalam ASEAN itu sendiri suka tak suka, Indonesia saya rasa kalau ia bertindak dengan betul, betul bagi mereka lah mereka pengaruh mereka akan jauh menjadi lebih besar daripada sebelum-sebelum ini. Ya. Uh, so atas sebab-sebab itu uh, dan sebab-sebab sewaktu -sebab dengannya, saya fikir amat-amat mustahak untuk kita bercakap tentang pilihan raya pemilihan untuk Indonesia. Baik, satu mukadimah yang sangat-sangat jelas dan bagus daripada Syaril. Untuk makluman pendengar, pemilihan presiden, pilihan raya presiden bukan satu-satunya pilihan raya yang akan berlaku di Indonesia, hmm. tapi the set of election hmm. dia akan Which is ada. Ini the first time, right? Uh, I, I, mungkin kita silap. Mungkin hmm. ini, tapi tak silap saya ini kali pertama kedua-dua pemilihan yeah. presiden dan juga DPR parlimen mereka, Betul. Dewan perwakilan rakyat yeah. uh, berlangsung pada masa yang sama. Tanya! kepada jiran kita Indonesia kerana baru-baru ini pada 20 November yang lalu bahasa Indonesia telah dijadikan bahasa rasmi dalam UNESCO selain daripada bahasa-bahasa macam bahasa Arab bahasa Mandarin Perancis, Spanyol, Rusia Hindi, Itali, Portugis dan juga bahasa Inggeris layaknya bahasa Indonesia ni dijadikan bahasa UNESCO tak dapat disangka lagi sebab bahasa Indonesia ni terdapat lebih 275 juta pentutur dan juga bahasa Indonesia ni telah dimasukkan dalam silibus sekolah dekat 52 buah negara selain daripada Indonesia dan sampai sekarang ni terdapat lebih kurang 150 ribu pentutur bahasa Indonesia yang terdiri daripada orang bukan Indonesia yang aktif menggunakan bahasa Indonesia dan sebenarnya usaha Republik Indonesia memartabatkan bahasa Indonesia ni telah bermula sejak tahun 1952 lagi sebagai rakyat Malaysia sebagai jiran kepada Republik Indonesia Aku tupang gembira dan aku turut berbangga dengan berita ni Namun, persoalan dia Kenapa bukan bahasa Malaysia? Apa yang profesor ni fikir dengan apa yang aku fikir sama? Dekat mana silap dia kenapa bahasa Malaysia yang tidak dijadikan bahasa rasmi UNESCO? orang lah punca dia Tak kisahlah Daripada yang duduk-duduk atas Menteri bagai apa semua Sampailah dekat yang bawah-bawah Daripada kalangan pemimpin Kau tengok dekat parlimen tu Berapa kerat je yang boleh cakap Bahasa Malaysia elok-elok Yang mana yang Melayu tu Melayu lah Tapi yang bukan bangsa Melayu ni Rakyat telah mula hidup di sebuah negara yang terpuluh-puluh Diorang cakap Melayu, kadang-kadang lagi bagus daripada orang Melayu tu sendiri Lepas tu baru-baru ni kan ada content creator yang berbangsa India tu Yang orang sendiri terkejut Ui, dia cakap Melayu, memang macam orang Melayu lah Tak kisahlah kau ni India ke, China ke, Melayu ke Bahasa Malaysia tu kan bahasa rasmi Yang Melayu, eh tak payah nak galak sangat lah Korang pun bila jumpa Melayu dengan Melayu Borak-borak kadang-kadang aku cucuk dia dengar kan Murah dalam bahasa Inggeris uh, What you know me Eh I am you uh, What you doing here? Eh I want to drink Malah jadah apa Sebab bagi korang Cakap English ni Barulah educated Nampak bijak Cakap bahasa Melayu ni Low class Tak nampak educated Daripada pihak kerajaan sendiri pun Tak kisahlah kerajaan Ya kalau di Indonesia Bahasa Melayu itu Salah satu bahasa Daerah ya Salah satu bahasa daerah di Indonesia Itu bukan bahasa Um, pemer satu bangsa. Jadi kalau di Indonesia itu bahasa Melayu itu bahasa daerah. Ya kalau di Malaysia bahasa negaranya bahasa Melayu. Kalau di kita enggak. Bahasa pemer satu bangsa itu ya bahasa Indonesia. Beda lagi. Kerajaan mana pun ada je aku nampak usaha-usaha nak memartabatkan bahasa Malaysia ni sebagai bahasa kebangsaan. Tapi acu tak acu Hangat-hangat kalau kau tengok Dekat Indonesia ni Bukan dekat Indonesia ni Ada orang Melayu je Ada orang Aceh je Ada orang Jawa je Kadang-kadang ada je Yang bangsa Cina Tapi bila orang buka mulut Cakap bahasa Indonesia je Memang tak ada bunyi uh, Bunyi macam Cina sikit ke Bunyi macam India sikit ke Memang bunyi bahasa Indonesia Memang itulah bunyi dia Jadi dalam isu ni Rakyat Malaysia Kau tak payah nak petikai Kenapa bahasa Indonesia Diangkat menjadi Bahasa rasmi UNESCO Yang pemimpin Tak payah nak salahkan rakyat Yang rakyat Tak payah nak salahkan pemimpin Semua salah Termasuklah juga Aku yang buat video YouTube Dalam bahasa Malaysia ni pun Ada orang bagi cadangan Buat dah dalam bahasa Inggeris Wey Aku buat untuk orang Malaysia dengar Eh kor tak. Tapi korang juga yang cakap Wey, dekat Jepun tu Kalau kau nak pergi sana Kau kena belajar bahasa orang tau Dekat Korea pun Kau nak pergi sana Kau kena belajar bahasa orang tau Kenapa bila datang Malaysia je Cakap English pun boleh Aku tahu penyampaian aku ni Macam tak tersusun Kucak kacir sikit Tapi aku rasa Kau dapat tangkap lah kan apa yang aku nak sampaikan tak payah nak cemburu sangat tak payah nak petikai kenapa bahasa Indonesia diangkat menjadi bahasa rasmi UNESCO untuk Republik Indonesia dan warganya tanya Orang Indonesia ni orang hebat-hebat, tapi masalahnya orang hebat tak banyak ditonjolkan. Tetapi orang-orang gabi, orang-orang bodoh bahkan orang gila ditonjolkan. Sehingga orang luar negara pandang orang Indonesia ni orang bodoh. Orang Indonesia ni orang hebat jemaah. Kan dulu ada yang ketika di Jakarta ada pembuatan apa? Stadion tu. Ternyata dibangun dengan siapa? Dengan tenaga ahli orang warga-warga Indonesia sendiri. Bukan orang luar dijemput, tapi orang Indonesia sendiri. Luar biasa, ya kan? Dan kan ketika itu ada Uh, yang siapa yang uh, bekas gubernur dulu Anies Baswedan ya. Eh? dia katakan it, dia sendirilah saya tak tahu kalau dia nipu tak nipu saya tak tahu tapi dia cakap apa bahawa ini dibina bukan insinyur dari luar negara tapi ini semuanya adalah anak-anak bangsa yang lahir di tanah ini tanah air ini disekolahkan di tanah air ini dan menjadi berkhidmat di negara ini tapi mana yang hebat-hebat tu kenapa tak ditonjolkan kenapa tak ditonjolkan kenapa tak diviralkan yang diviralkan malah inna rahmatan fi wal akhirah Makkah Madinah Allah. Kenapa ini? Kenapa buat malu negara ini dah hadapan oleh luar negara? Ini buat malu seolah-olah orang orang Indonesia ni orang-orang bodoh. Tak, orang Indonesia ni orang hebat. Kerana segelintir orang memviralkan benda-benda mengarut sehingga orang luar mengatakan orang Indonesia ni macam ni lah perangai dia. Tak, patut bukan seperti itu. Tampilkan, tonjolkan orang-orang hebat. Ada pun orang tak hebat ditepikan. Maksudnya jangan diviralkan supaya luar negara akan respect kepada negara ini. Ya guys, jadi seperti itu ya guys. Um, kenapa um, negara tetangga kita Malaysia selalu iri pada Indonesia ya? Banyak faktornya ini dari salah satunya ya sepak bola, terus dari orang-orangnya, terus dari segi pemerintahan dan lain-lain dan bahasa juga ya. Bahasa Indonesia udah mas resmi menjadi bahasa UNESCO ke-10, selain bahasa Inggris, bahasa Perancis, bahasa Arab, Mandarin, dan lain sebagainya. Oke, okay, sekian dulu video kali ini. Semoga bermanfaat. Akhir kata, Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.